بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل نقدة من لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلى الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام Allahumma inna na'udzu bika min al-baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahborik wa salam alhamdulillah bil alhamdulillah dah damai depan-depan ni tadi kosong ni kebanyakan jadi bang ni yang duduk depan pintu tu satgi orang orang lambat depa depa tengok dalam penuah dah depa balik oi depan-depan baik alhamdulillah yang saya hormati lagi saya kasih sahabat saya Dinda saya Ustaz Syam kemudian uh, seluruh uh, ahli dan kuasa surau al-Ghazali dan uh, seterusnya para asatiza ahli ulama ibu-ibu ayah ya tuan-tuan puan-puan sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh sekalian alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kepada Allah SWT dalam keadaan uh, kita berhadapan dengan uh, situasi yang tak menentu ni oh, lah ni kalau sebut kata mai daripada kedah aja orang sorak mai belakang Han. kita pergi usap mai pada mana ni kedah oi dia undak tu kita ah ini semua tuan-tuan solat nak buat kan jadi kita lah ni kedah kira top ranking ah kira yang paling terror sekali dalam dunia kita ni dan cuma apa yang banyak-banyak setiap kali saya nak kena explain ni Papua kata oh kedah banyak kedah banyak kita nampak tu kluster tembok tu duduk dalam nyara Ha, kita nak abang aku tu lah, kluster tembok tu lah penjara. Macam dia lembut sikit kita tu. Tapi subhanallah tuan sallallahu alaihi wasallam ala hal benda ni duk dengan kita lagi. Ya, benda ni duk dengan kita lagi. Kita tak tahu. Maka tiga doa yang kita baca sama-sama tadi tuan-tuan tolong hafal elok-elok dan tuan-tuan tolong amal. Cuma satu je syarat beramal dengan doa ni tuan-tuan dia ada satu benda nama yakin. Tuan-tuan nak beramal dengan doa satu je tuan-tuan kena yakin. Doa ni yang kita baca tadi bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi fis sama'i Nabi SAW sebut tentang kelebihan dia. Ya? Bila kita baca doa ni tuan-tuan, Allah tak akan timpakan apa-apa musibah dekat kita pada hari itu. Kita baca pagi itu, Allah akan jauhkan kita. Kita tak akan tertimpa satu musibah pun sehari tersebut sampai malam. Ni yang kita baca malam ni, ni dia kira sampai esok pagi ni. Tapi syarat satu je tuan-tuan. Yakin. Tuan-tuan nak percaya lah. Siapa kata? Nabi kata. Nabi kata. Tapi ada seorang sahabat yang meriwayatkan hadis ni. Dia meriwayatkan hadis ni. Dia kata Nabi SAW sebut siapa beramal dengan hadis ni, dia tak akan ditimpa musibah. Tapi satu hari dia lumpuh. Jadi bila dia lumpuh, kawan-kawan dia semua pekat kata kat Hari tu hang kata hang baca, hang kata siapa beramal dengan hadis ni, dia tak kena musibah ni hang lumpuh ni. Dia kata aku tak berdusta atas sahabat yang merawat ke hadis ni, aku juga tak berdusta atas Nabi SAW. Cumanya pada hari aku kena lumpuh tu, hari tu aku lupa baca doa ni. Ha, cerita dia. Jadi kalau Allah nak takdirkan kepada kita apa-apa pun tuan-tuan, maka Allah akan lupakan kita dengan doa. Maka apa kita kena buat? Kita kena berusaha bersungguh-sungguh supaya kita tiap-tiap hari beramal dengan doa ni. Dan Nabi SAW juga menyebutkan tidak akan berubah takdir kecuali dengan doa. doa tak ada benda apa yang boleh mengubah takdir. Kalau takdir tu Allah tentukan kita tentulah kena. Kecuali satu je, doa. Doa mampu untuk mengubah takdir. Mudah-mudahan tuan-tuan, nah jadi kita jadi amalan kita pada setiap hari, pagi-pagi tolong baca paling kurang bismillahilladzi la yadhurru ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Tuan-tuan yang tak hafal lagi, tuan-tuan boleh tengok cari dekat dalam internet tu. Cari dekat dalam internet, cari doa jauh musibah. Ha. Doa yang kedua kita baca na'udzubikalimatillahitamma min syarri ma khala ataupun lafaz dalam hadis a'udzubikalimatillahitamma min syarri ma khala. Doa tu doa kalau kita pergi satu tempat yang kita tak tahu apakah musibah yang tersembunyi, mudarat yang tersembunyi di tempat tu. Tenda biasa nak kereta dulu waktu kita kecil-kecil dulu naik kereta lalu kok jalan kampung, lalu nak pergi dulu tak ada highway. Nah, dulu tak ada highway. Lalu kok sungai petani ni tuan-tuan, lalu macam jalan sungai ulak tu. Betul tak? Ha, saya duduk duduk pergi Pulau Pinang. Daripada, daripada kampung saya, dekat Perlis tu, nak pergi Pulau Pinang, mau 8 jam. Jalan lagu tu, jalan lagu tu, jalan lagu jalan tu, 6 jam boleh pergi, kadang-kadang. Dekat, dekat sungai Lalang, apa-apa tu, dia punya apa? Dia punya pokok getah macam tu. Dengan gelak apa-apa, hantu pun dah. Waktu tu kan nak terkencing berhenti di jalan tu. Berhenti di jalan suruh masuk apa? Mana ada RNR. Oh, kena ada lori kat depan. Oh, Allah berjam tunggu ingat lu zaman tu. Zaman tak ada awi, dah tak ada awi. Patut ada highway separuh keluar mana? Keluar Tanggurun. Dia. Ha, eh separuh keluar Tanggurun. Keluar Tanggurun patu kena ikut jalan sungai tadi gitulah. Ah, oh, macam tu. Oh, subhanallah. Time nak terkencing, berhenti tepi jalan. Masuk dalam hutan. tengah getah Tuan banyak tu kan? Ha, lari jadi taman belakang tepi tu. Ha, Salih Alas Muhammad. Tuan tak? Orang tu tahu apa? Ha, tu baca balik lah. Nak masuk kencing lah hutan tu. Apa dia? Ampun untuk nenek anak cucu tu mengecil. <laughs> Ampun untuk nenek anak cucu tu tumpang kencing. Ha, tak? Lagi. Dia main bisik kat tepi telinga kita. Dia kata apa? Bila masa aku kahwin dengan Tok Wahang. Dia kata. <laughs> ha, tapi sebenarnya... Kalau kita pergi suasana dalam keadaan yang macam tu, Nabi suruh kita baca a'udzu tammati min syarri ma khalaq. Lah ni ada highway kita berhenti ke RNR kita tak tahu apa jadi boleh jadi boleh berlaku ke RNR tu. Tuan dan jangan main-main kita pakai kereta depa bocokkan radiator kereta kita tuan. Nak nak cerita orang jahat-jahat ni boleh buat. Nah. No? Saudara so, Syamak dia dia selit kertas ada ada lah ni strategi baru depa nak tanda depa nak marking kereta tu kereta orang perempuan. Depa tengok ada orang perempuan. Jadi buat apa? Dia buat tanda kereta tu. Dia tanda antara tanda dia dia letak kabel tie tahu kabel tie. Tak kabel tie, kabel, tie? kabel, tie, kabel tie. Dia rap tu, dia ikat tuan mana tu kan? Dia ikat tang uh, apa ni apa ni dekat cermin uh, apa? Cermin sisi tu, dia ikat dekat wiper belakang. Dia tanda. Tanda kata kereta ni kereta orang perempuan. Dia buat dia cari jalan macam hari tu ada seorang perempuan dia pergi isi minyak. Dia pergi isi minyak, dia, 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 dia waktu dia tengah dia tengah isi minyak ni. Ni bukan cerita dia pi dekat kaunter sana. Dia tengah isi minyak ni. Dia tengah isi minyak. Video video dekat, dekat dekat, apa dekat petrol station tu. Dia duduk belakang dia tengah isi minyak. Orang ada orang lelaki-lelaki masuk ke pintu depan lari kereta dia. Dia, dia. dia nak buka pintu belakang hingga seret gitu. Semua lari pi. Orang, orang kita tak tahu orang jahat banyaklah ni. Orang jahat. Ya, kita tak tahu. Kita, kata apa? Baca doa apa? A'udhu bi kalimatillah hitam mati min syarih Ni kita main-main ni, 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 Tak tahu ada apa? Ad ada. Na'udhu <laughs> bi... Apa? Salih Syamad. Apa? Uh, apa? Salih Syamad. kita baca A'udhu bi kalimatillah hitam mati min syarih makhalaq. Tahu siapa? Belah ni jenis. Covid-19 tak ada. Tak ada apa dia pakai? Tak ada simptom tak ada gejala. Daripada ramai-ramai yang kena tu tuan-tuan, lebih pada separuh tak ada gejala. Kan tak, tak ada, tak tahu kata dia. Habis macam mana boleh tahu kata dia ada COVID-19? Ada siapa yang dekat dengan dia tu kena, lepas tu semua-semua yang ada kontak close contact dengan dia semua kena pergi buat saringan. Dalam ramai-ramai tu, ni tak ada apa rileks. Menteri agama tu tiga kali dia buat saringan tuan, kali pertama tak negatif, kali kedua negatif, kali ketiga baru kena balik daripada Sabah tu di mana ada gejala apa-apa tak ada gejala apa-apa. Nak cerita Allah Subhanahuwataala. Jadi tu nak ceritalah ni. kena baca apa? Na'udzubillahi min syarri makhluq. Mai duduk ni baca na'udzubillahi min syarri Ingat tu doa tu eloklah ha? nah. Ha. Kemudian doa yang ketiga doa jauh daripada penyakit-penyakit yang berat-berat ni, penyakit-penyakit yang Hadis riwayat Abu Daud Allahumma inna na'udzubika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqami. Tuan dan apa doa tu lelak Nah, saya rasa memang makna doa tu pun amai tiap-tiap kali lepas sembahyang pun tak apa Mudah-mudahan Allah jauhkan kita nah. Ha? Nak buat jenah kita tak tahu lah tuan, tuan. Risau kita ni. Kita risau kita ni. Ni yang, yang duk check ni ni yang duk check yang, yang duk dapat setiap hari ni tuan-tuan ni yang kena swap Tuan Zali bayang tak berapa ramai seorang jumpa dengan seorang doktor dia kata berapa ramai, entah berapa ramai yang duduk di kalangan kita ni rakyat Malaysia ni yang dia duduk ada COVID-19 dengan dia tapi dia pun tak tahu pasal dia pun tak nak tak nak ke jalan ramai ni yang tahu ni orang yang pergi suap tu yang pergi cucuk pih, lubang hidung tau siapa, siapa pergi cucuk lah siapa-siapa pernah kena suap pun kena lah berdengung tuan-tuan dua hari dengung kat dalam keliu Allah saya tak mahu sakit dah nah, saya kenal lah Oh, sebablah ha? saya jadi, dah hati-hati. Kita boleh buat apa? Kita kena duit. D-U-I-T. Ha, bila dalam situasi ni, kita kena duit. Apa duit? Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Bukan <tik> duit ni. Duit. Doa, usaha. Usaha macam mana? Usaha macam ni lah. Usaha, jaga, jaga, jaga SOP. Macam mana? Ikhtiar. Ha, jangan duduk pi tempat-tempat ni kalau tak ada keperluan nak pi tempat, tempat ramai-ramai tak usah duduk pi. Selalunya ada semak nah jua penjarakan sosial, tak usah salam tak apalah sebab pi lah sat nak salam tak boleh salam nak bawa guna. Saya pun teringin juga nak salam, teringin juga nak peluk zero tu. Sedau peluk dia. Oh, dah tahu, ha. saya suka peluk dia. Tapi salah jawab tu, teringin juga nak peluk-peluk ni, kita tak bisa peluk-peluk. Tapi, buat macam mana, lah, sabak pilih lah, kan? teringin nak soft semayang, jemaah ramai rapat-rapat macam kita bayang dulu-dulu kan tapi tak boleh nak buat macam mana sabar bila sat nah Muhammad Allah bagi pahala doa usaha ikhtiar kemudian kita tawakal serah pada Allah selebihnya Allah yang terlebih mengetahui Baik tuan-tuan, itu bukan tajuk kita pada malam ni. Tajuk kita pada malam ni ialah kita akan membincang tentang Al-Quran. Al-Quran adalah bacaan umat sepanjang zaman dia merupakan satu mukjizat Allah kepada Nabi SAW yang tak mampu untuk kita sangkal lagi. Quran ni mukjizat Nabi SAW. Nabi kita Muhammad SAW tuan-tuan Allah bagi dekat dia mukjizat antak mukjizat Nabi SAW sangat banyak saya sedang menyusun satu buku tak habis lagi. Dah hantar dah untuk editing tak selesai lagi. Sangkut pula dengan PKP nama dia mukjizat Nabi SAW. Ada seorang ulama dia susun seribu mukjizat Nabi SAW. Seribu mukjizat Nabi. SAW. Kalau Nabi-Nabi terdahulu ada mukjizat-mukjizat dia yang khas. Nabi Sulaiman AS boleh cakap dengan binatang. Boleh faham bahasa binatang. Nabi Isa Aisyah AS boleh apa ni menyembuhkan penyakit. Salih Allah Sayyid Muhammad. Boleh, boleh menyembuhkan penyakit sopak, penyakit buta. Nabi Musa AS dengan tongkat dia, dengan tangan bercahaya. Macam-macam semua mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi terdahulu semua ada kat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan cerita. Hebat yang nabi kita ni. Semua ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam cakap dengan binatang. Dan siap bagi salam kat nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ustaz sahabat dengar. Dan salat azan. Pokok bagi salam kat nabi. Tuan-tuan boleh bayang tak Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh sahabat pisat pi kat pokok tu. Sahabat tu pi kat pokok tu bagi salam kat dia. Abang kata aku panggil dia pokok tu keluar daripada tanah akar-akar ni berjalan kedai-kedai kedai pergi kat ke Nabi SAW bagi salam kat Nabi SAW tuan-tuan boleh bayang tak macam mana keadaan ni antara mukjizat yang hebat dekat Nabi SAW tuan-tuan Nabi Musa AS belah laut dengan tongkat dia ketuk tuk terbelah laut, rum oh. lepas tu semua apa ni pengikut ikut Nabi Musa AS ikut Nabi Musa lintah laut pergi sebelah sana Nabi Musa membelah laut dengan tongkat dia Nabi kita Muhammad SAW belah bulan dengan jari dia. Dengan jari ya. Belah. Oh, belah. Mereka tengoklah ni tuan-tuan. Mereka pergi scan bulan tu. Rupanya kesan belah tu sampai hari ni duduk lagi. Kesan belahan. Subhanallah tuan-tuan. Mu'jizat Nabi kita Muhammad SAW. Dan semua mukjizat-mukjizat ni tak ada siapa boleh tengok dah. Selepas kewafatan Nabi Musa AS, mukjizat tu pi sama dengan Nabi Musa. Walaupun ada tongkat Nabi Musa, orang tak boleh guna dah macam mana Nabi Musa guna. Mukjizat Nabi Isa AS pun dah habis bila Nabi Musa AS, Nabi Isa AS wafat habis dah. Dan semua mukjizat-mukjizat yang dilihat oleh para sahabat Nabi SAW ada pada baginda Nabi SAW Muhammad Nabi Muhammad SAW pun wafat bila, bila Nabi SAW wafat tak ada siapa boleh tengok dah kecuali satu je yang orang boleh tengok mukjizat ni sampai hari kiamat apa dia Quran Quran tu mukjizat Nabi SAW tentang yang dirahmati oleh Allah sekalian dan kita semua duk simpan mukjizat Nabi SAW ni di rumah-rumah kita sampai hari ini kita tak berasa hebat. Pasal apa? Pasal kita tak berasa hebat ni aku pegang ni mukjizat Nabi SAW. Tu yang gantung tak kat rak apa semua sebagainya tu. Pasal apa? Pasal apa tak baca ni bukan mukjizat simpan sudah. Ha <tid> ni. <tid> ha subhanallah. Jadi tuan-tuan Allahumma salli Wa sayyidina Muhammad dia mukjizat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma Subhanahu Alaihi Ta'ala Muhammad nah dan pada malam ni insya-Allah kita nak tahu Selain daripada kita tiap-tiap hari duk baca al-Quran Allahumma salli alaihi Muhammad apakah kelebihan-kelebihan kita dalam keadaan kita mengambil uh, apa panduan daripada al-Quran Quran, Al -Quran ni panduan kita tuan-tuan Quran ni panduan kita tadi saya mai tadi tuan-tuan saya pakai wis wis so uh, wis uh, wis kita pakai GPS GPS ni maksud tahu dia maksud GPS Guna pun sesat. Nah, <laughs> tu je payah Guna pun sesat kan. Setting elok pi mana-mana lah dia buat ni tu okeylah sampai. Cuma tadi dia sampai awal sikit dia sampai tahun ni sampai tahun depan sikit. Tapi boleh nampak dalam lampu-lampu tu. Ha tu macam tu. Kadang-kadang saya pergi singgah tempat dan saya minta hantar location mai sat. Ha. Dia hantar location kita pergi cari-cari-cari-cari tengok sampai dekat kawasan perumahan. Rumah mana? rumah siapa pula ni manalah masjid ni cari melilau-melilau telefon telefon tak angkat apa semua then, tahu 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 apa jadi orang yang urus kuliah tu dia hantar lagi rumah dia dia kena kena kita fikir takkan hantar tak tahu macam mana macam mana boleh send tu tiba-tiba orang boleh dapat lokasi masjid kan tapi bukan semua orang reti tapi banyak kali jadi dulu tu banyak kali dia tu sampai depan rumah orang kata sudah ni mesti hantar tak rumah dia. Lepas tu tu tanya orang mana tahu nak surau Sura, ta. oh, tu. Ha tu kita pi surau. Tak jumpa dia. Ustaz ni pi mana lambat sampai ni? Tapi rumah <todohan> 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 Tadi saya sampai kata oh tu rumah saya apa siapa ustaz pi rumah saya dia kata gitu pula dah. <todohan> Macam-macam. Tuan-tuan. Jadi soli ala semat kita dalam hidup kita kita ada perjalanan kita. Kita nak balik ke syurga. Syurga ni kampung halaman kita. Tok dengan Tok Wan kita ni asal syurga. Tok kita, Tok Wan kita nama Adam. Tok kita nama Hawa. Dia pun asal mana? Asal syurga. Dan kita ni dalam perjalanan nak balik ke kampung halaman kita nama syurga. Ha? Nah, so, ada syurga. Kalau kita tak jumpa jalan balik, dia panggil orang sesat. Nak kena patah balik tu. Nak balik tuan-tuan, kita ada panduan. Panduan kita nama GPS. GPS kena ni tuan, -tuan. dan tuan, tuan set set tu. Nak pergi mana? Nak mai Surau Al-Ghazali tu dia. Type Surau Al-Ghazali. Selia ada semak. Lepas tu tulis Taman Seraya Emas kan? Tu ya, Taman Seraya Emas. Tu tulis bagi cukup sikit sebab satgi dia pergi Taman, satgi dia Surau Al-Ghazali lain pula. Kita pun tulis. Tuan, -tuan dia pun bawa dah bawa kita. Oh, turn left kita pun turn left. Turn right kita pun turn right. Ikut dia aja. Satgi dia sampai Ya? Ikut dia ni tu dia panggil GPS. Ikut dia Kadang-kadang kita ni tuan-tuan terlejak tersilap jalan. Dia kata turn left, kita pun ada dua simpang dekat, -dekat tu kita termasuk simpang awal. dia tak sampai lagi. Terde buat apa? Dia kata recalculating, dia recalculate balik. Oh dia tarik balik kita ni, suruh perbetul balik masuk balik jalan Kadang tu. Kadang-kadang kita tersilap kon, tersilap kon ni, kadang-kadang saja pi bercanggah. Is isi minyak apa semua. Dia duk perbetul kita, perbetul kita. Sampai bila dia duk betul kita ni tuan? Sampai bateri dia habis. Ha, bila bateri dia habis, dia tak berputih kita dah lah. Ha, itu cerita dia. Jadi tuan-tuan, salih Allah selamat. Macam itulah dalam hidup kita, kita nak balik ke destinasi kita ni tuan-tuan. Nama dia syurga, kita kena ada GPS. GPS kita ni, nama dia Al-Quran. Panduan kita nama? Al-Quran. Panduan kita lagi yang kedua nama apa? Hadis Nabi SAW. Tapi saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan pakai GPS tu, boleh tak kalau tuan-tuan off suara dia? Boleh tak kalau tengok je so, Tuan-tuan biasa pakai tak GPS ni? Kalau tuan-tuan keluar lah sama daripada taman ni Duk pusing kat dalam ni je Duk pusing pun Sungai petani ni Habis keluar ambil balik Ada. tuan pakai Cuba pakai GPS tu Pakai waist tu tutup suara dia Boleh ikut tak? Boleh tapi silap banyak Tuan-tuan try tak je? Tutup surah. Oh, eh, ter terlepas simpang Allah. Ter terlepas simpang. Pasal apa? Pasal tak, orang oh, tak ada orang peringat. Tengok ni? Ha. Ataupun tuan-tuan tutup dia punya gambar dia dengar surah saja. Boleh tak? Boleh juga. Tapi macam tu juga tersilap banyak. Maka kita perlukan kepada dua-dua ni -dua sekali. Kita perlu audio, kita perlu visual. Dua-dua kita pakai. Macam tu lah dalam kita nak memahami Al-Quran, panduan dan hadis Nabi SAW, kita perlukan Visual kita perlukan kepada audio. Visual ni apa? Al-Quran. Kita kena tengok Al-Quran tapi kita tak mampu untuk faham Al-Quran. Nak faham Al-Quran, siapa tolong ajak kita? Alim ulama' tolong ajak kita. Maka kita perlukan panduan Al-Quran, kita perlukan bimbingan alim ulama'. Hadis Nabi SAW, tuan-tuan boleh baca? Boleh baca. Akhirnya jadi apa? Jadi kelompok dia panggil Zahiri. Semua mensyarahkan hadis ikut akal kepala sendiri, salih ala s.a.w faham hadis tu macam mana yang kita baca macam tu kita faham tak boleh begitu tu maka ada alim ulama pula yang mai tolong pembetul dekat kita ajak dekat kita oh hadis ni maksudnya begini hadis ni maksud begini supaya kita tak boleh nak supaya kita tak tersalah dalam memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tuan-tuan kita perlukan kepada visual kita perlukan kepada audio kita perlukan kepada Al-Quran, kita perlukan kepada hadis Nabi SAW, kita juga perlukan kepada bimbingan alim ulama untuk memahamkan kita dengan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Hal ini, ni? panduan kita nombor satu sekalian hidup kita ialah Al-Quran. Cantik, sempurna Al-Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa aditulakumul islam adina. Pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Agama kita sempurna, cantik, syumul sikit pun tak ada kurang. Sikit pun tak ada kurang. Allah ajak sampai ke tahap tuan-tuan Allah Wa Muhammad sampai Allah Subhanahu nak masuk bilik mak tengah hari, nak masuk bilik mak lepas isyak pun Allah ajak dalam Quran. Memang macam tu tak boleh bayang. Mak. Tidak ni. Tidak Allah ajak Al Quran. Tuan-tuan. Masuk bilik mak. Allah ajak apa? Dia izin. Allah ajak kat mana? Quran. Tuan ni. Tentang ni naik kereta, naik kenderaan. Sani Azimat. Oh takutlah naik kenderaan ni. Takut lagi tak selamat segi apa jadi apa. Allah ajak doa naik kenderaan pun dalam Quran. Subhanallah Sani Azimat. Sempurna dan detailnya Al-Quran tu. Sehingga tak ada satu pun yang tak ada dalam Quran. Sani Azimat. Sani Azimat. Sani Azimat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan, tuan jadi Allah sebut dalam al Quran Allah sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yahdi bihillah man ittaba'a ridwanahu subulal salam wa yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur bi idnihi wa yahdihim ila siratim mustaqim. Surah Al-Maidah ayat ke-16 Allah kata dengan kitab itu yakni Al-Quran itu Allah menunjukkan jalan-jalan keselamatan serta kesejahteraan kepada siapa yang mengikuti keredoannya dan dengannya Tuhan keluarkan mereka daripada gelap gulita kepada cahaya yang terang benderang dengan izinnya dan dengannya juga Tuhan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan nah itu yang pertama. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kelebihan al-Quran yang paling besar untuk sekalian makhluknya ia tidak akan hilang dan tidak akan berubah sehingga ke akhir zaman. Quran yang kita yang kita yang kita baca ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia tak akan silap sampai hari kiamat. Yang dulu ada dekat umat-umat terdahulu Allah turunkan dekat depa kitab Taurat. Allah turunkan kepada depa kitab Injil, kitab Zabur. Kita nak berhenti tu azan dulu dah ustaz. Ustaz, berhenti azan dah. tak? ya. Salli ala sayyidina Muhammad. Allah turun kitab Injil, Allah turun kitab Zabur, Allah turun kitab Taurat. Salih Allah S.A. Muhammad. Tuan -tuan, tapi yang doa ada ni, dia klaim itu Injil, tapi itu bukan Injil lagi dah. Tak pasal apa? Pasal telah dirosakkan dengan tulisan-tulisan dan perubahan-perubahan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia. Taurat yang dia ada tu telah diubah tuan-tuan hampir subhanallah tak sampai tak langsung sampai hampir tak ada dah daripada daripada Taurat yang asli. Tak ada dah. Sallallahu alaihi wasallam. Sudah faham tak ni? Tapi Al-Quran saya saya baca, saya tengok satu, satu dokumentari dekat dekat apa ni National Geographic. Dia cerita tentang salah satu dari salah satu chapter dalam uh, Bible salah satu chapter dalam Bible tu Pe, pengarang chapter pengarang chapter tu nama Joseph kalau tak salah saya lah Kenapa? dia subhanallah saya Muhammad Bible ni kalau ikut macam kitab lah kitab suci dia buat lah tapi rupa-rupanya dia ada pengarang dia siapa pengarang dia? pengarang dia, dia ni seorang dulu dulu dia kerja kerajaan dia, dia bekerja kemudian orang buat fitnah kat dia sampai akhirnya dia dibuang daripada pekerjaannya. Bila dia buang daripada pekerjaan dia jadi stres. Akhirnya dia pi uzlah, dia pi dekat dalam dia piduk dia pi seorang-seorang di satu tempat dan dia mula mengarang, menulis. Dia tulis tau, dia tulis apa? Dia tulis ancaman-ancaman kepada orang yang membuat fitnah apa ni azab-azab yang akan dikenakan potong lidah bla bla macam-macam dia cerita dan yang tu dimasukkan ke dalam Bible. Ini bukan asli lah. Tapi Al-Quran, tuan-tuan, satu salah hilang satu huruf aja orang cari jumpa Allah akan pelihara sampai hari kiamat Allah sebut dalam Quran inna nahnu nazzalna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun sallallahu alaihi wasallam Muhammad sesungguhnya kamilah yang menurunkan al-Quran dan kamilah yang akan memeliharanya dan kamilah yang akan menjaganya surah al-hijr ayat ke 9 subhanallah tuan-tuan jadi kalau cerita Quran ni dia takkan silap. Tuan-tuan takkan jumpa silap sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat Quran ni akan terpelihara. Siapa janji, Allah janji. Maka tuan-tuan, Allah Subhanahuwataala dalam keadaan kita duk berusaha untuk menjadikan Al-Quran itu sebagai panduan kehidupan kita, ada kelebihan pula Allah bagi kepada orang-orang yang selalu beramal dengan Al-Quran. Boleh tak saya nak minta tuan-tuan tiap-tiap hari setiap hari pagi-pagi tuan-tuan tolong baca Quran dulu. Ni tuan-tuan duduk depan saya ni. Ramai ni alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam tapi ramai lagi yang tak mai. Ramai ni pun ke ramai dah ni. Ha, ini. ha saya. tapi sahabat-sahabat yang tengok melalui Facebook ni saya nak bagi tahu walaupun ramai depa duk ikut SOP. Ha ni ha, sallallahu Depa duk ikut penjarakan fizikal jangan risau. Masing-masing pakai mask sebab tu saya tak tahu dia pun senyum ke, dia pun gelak ke, dia pun sedih ke, dia pun muncul jeling kat saya kan. Macam ni pun <laughs> saya pun <laughs> tak tahu. Jadi insyaAllah, tuan-tuan, salam ala saya Muhammad, saya nak minta satu je. Saya nak minta tolong tiap-tiap pagi baca Quran dulu. Tuan-tuan bangkit pagi-pagi, tuan-tuan tolong baca Quran dulu. Tolong baca Quran dulu. Salam ala saya Muhammad. Sagi tuan-tuan nak baca Facebooknya, tuan-tuan nak baca WhatsAppnya, tuan-tuan nak tengok Instagramnya, tuan-tuan nak tengok ada sini duduk main TikTok. Kali harap tuan-tuan. Ah, tuan minta juga. Ih subhanallah tuan-tuan. Sa saya baru ni saya, saya buat syuting untuk iklan iklan susu tu dekat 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 TV. ada ada seorang tu saya jumpa tuan-tuan dia ni budak-budak ni. Kita Oh dia ni uh, TikTok famous. Tu oh, bu TikTok famous ah. Saya si pun tak tahu sebab saya tengok TikTok tu dulu mana. Saya pun tak tahu TikTok TikTok mana dia duduk cerita TikTok itu. Teringin nak tengok berapa view saya tanya dia. Boleh lah ustaz banyak, banyak. Banyak mana? Dalam 1.2 juta view. Oh, satu view satu juta view, 1.2 juta view. Kata, banyak. Saya tengok dia tu macam biasa-biasa. Dia orang setiap, tak, tak ada apa pun kata Mac boleh tak saya nak tengok macam mana yang view yang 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 juta-juta view ni oh sebenarnya saya, saya teringin nak tengok apa yang orang tengok sangat ni kan saya cuba dia pun buka tunjuk kat saya yang ni yang ni yang ni 1 juta view saya lagu mana Well, sejuta view saya kata asaf Allah tengok tengok berjalan-jalan-jalan Tengah jalan Satu dua juta view. Dia kata, astagfirullah. Saya kata, apa tak nak kerja? apa motif? Apa motif yang nak sampai tu? Nak nak cerita apa ni? Saya pun tak tahu. Dia pun tak tahu. Dia pun tahu. Dia nak cerita. Kata, ya Allah, Rabbi Tuhan. Tuhan. Tapi tu nak cerita. Ya Allah. Nak-nak kita cerita lah ni. Tapi tuan-tuan, Salih Al-Azim Muhammad nah, telah diarahkan kepada kami nah, para pendakwah ni masuk TikTok. <laughs> masuk TikTok. Buat apa? Buat. Daripada dia duduk buat buat buat, buat, buat buku-buku silap rambut kita pada tiga berjalan buat sangkut apa-apa tu. Baik, ambil berapa second tu untuk sebut berapa berapa, berapa apa petikan-petikan daripada tazkirah ke? Ambil sikit peti, petikan tu atau tazkirah. 30 second tu berapa second? Tu? 30 second buat. Eh, tu apa tu siapa ingat eh? Ambil tu berapa second tu duduk satu petikan daripada tazkirah. Ha, tu bubuhlah gambar-gambar apa sikit. Kata, ha. ya, nah. tapi dia pernah tengok tak? Tak taklah tengok, taklah tengok sampai juta-juta tu kot. Ada lah kot 40 orang, 50 orang tengok. Kan? Ha. Tapi ada juga 40 orang, 50 orang tengok daripada tak ada langsung. Betul lah. ha. Ada juga kita tak boleh nak halau orang tengok macam mana? Kita buatlah dekat mana kita mampu. Tapi nak tengok TikTok pun lepas baca Al Quran. Sana apa yang Apa lah. yang Tuan-tuan nak tengok WhatsApp ke, tuan nak tengok Facebook ke, tuan nak tengok apa ke, tuan-tuan. Baca Quran dulu. Baca Quran dulu. Kena paksa diri kita, disiplinkan diri kita pagi-pagi baca Quran dulu. Baca Quran dulu. Baik tuan-tuan, Allah SWT simak. Apakah kelebihan-kelebihan kita membaca Quran? Ada berapa? Ada 10 kelebihan kat sini. Tapi saya nak baca, kita akan baca setakat mana yang kita sempat sahaja insyaAllah. Yang pertama, Al-Quran akan menjadi syafaat kita di yaumul qiyamah nanti. Dan Nabi SAW daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu menyebutkan sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaum qiyamah syafi'an li ashabi baca al Quran Nabi SAW alaihi wasallam iqra'ul Quran Nabi bujuk kita ni Nabi suruh kita baca al Quran iqra'ul Quran baca al Quran sahabat-sahabat Baca, baca, baca. Ha? baca. Sikit pun tak apa. Sikit pun tak apa. Tiap-tiap hari bagi, baca. Sikit pun tak apa. Tentang mampu, mampu banyak mana baca? Sepuluh ayat? Baca sepuluh ayat. Sepuluh ayat rasa macam banyak sangat sepuluh ayat. Berapa ayat boleh baca? Lima? Baca lima. Lima pun rasa macam tak lakat, Ustaz. Dua. Dua ayat sudah. Dua pun rasa macam banyak, Ustaz. Baca satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, Lam, Mim. Sadaqallahul Azim. <tuk>, teruk, teruk sangat tu. Tapi bagi baca, jangan sampai ada sari pun, jangan sampai ada sari pun yang kita tak baca Quran. Saya ni tuan-tuan, balok liat macam tuan-tuan juga. Tak baca Quran ni balok liat serupa tuan-tuan. Hampa tak usah tunjuk soleh sangat lah, hampa serupa dengan aku je. Quran malah lah nak baca Quran, ya Allah, saya pun tak tahu lah, malah baca Quran. Paksa diri, kena paksa diri dia kata. Tahu apa saya buat? Saya buat tiap-tiap pagi, saya ada satu kuliah khas ya, pukul 6.30 pagi, tiap-tiap hari. Tiap-tiap ha, hari saya buat online kuliah. Ha, semenjak daripada PKP hari tu, dah berapa bulan Setiap hari tak pernah ambil. Taman nasi happy pun, taman nasi dan dalam kereta ke apa. Kadang-kadang ada program tanyalah ustaz ke, ada program apa ni, Assalamualaikum TV Hijrah ke. Maka saya lihat saya buat, dalam kereta saya buat. Live tu, saya baca Quran. Baca Quran, saya ajak semua orang baca Quran. bila live tu kadang-kadang ada -kadang lah 500 orang, 600 orang ikut sekali, yang 500 orang, 600 orang baca Quran sekali semua, semua. Nak disiplin diri bagi lekat baca Quran tu. Sebab kalau seorang-seorang tak ada buat, yang kita ni. Seorang-seorang tak mau lekat. Macam payah kita baca Quran. Tapi bagi lekat juga baca Quran. Nabi kata apa? Iqra'ul Quran, bacalah Quran. Fa'innahu ya'ti yawmul qiyamah syafi'a ashabi. Sebab nanti dia akan datang di hari kiamat Al-Quran tu bagi syafaat kepada sahabat-sahabat dia. Dia bukan sebut orang yang baca dia. Dia kata, li ashabi, sahabat-sahabat Sahabat ni apa? Orang yang duk sohbah dengan Quran. Orang yang duk kawan dengan Quran. Tahu orang kawan dengan Quran macam mana? Sahabat dengan kawan lain no. tu. Ni kawan aku. Biasa kawan tu ramai. Ini sahabat aku ni. Ha, nak kemas lagi? Sahabat lama ni. Ha, tu kemas sikit. Tidak ni, sahabat dengan kawan ni. Nabi, Allah kata, eh, Nabi kata apa? orang yang sahabat dengan Quran. Sahabat ni lagu mana? Susah payah sama-sama. Kalau kawan, waktu seronok, waktu seronok-seronok, suka lah dengan kita. Waktu sedih, waktu tak, waktu ni, hilang dia pun, Rayu royuk rayu tu kawan. Yang tak boleh pakai dengan kawan. Lebih teruk, kencing kawan. Itu boleh teruk sekali. Kena salih si Muhammad. Eh tuan-tuan, tapi kalau sahabat, susah payah sama-sama. Assalamualaikum, salam ni. Hang duduk mana ni? Duduk rumah. Aku susah sikit ni. Tu, jom, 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 minum, minum, minum. Oh, minum sama-sama. Boleh cerita, boleh luah perasaan. Sahabat. Orang yang akan mendapat syafaat nanti oleh Al-Quran di Yomul Qiyamah ialah orang yang selalu sahabat Al-Quran. Dia, apa masalah dia? Dia akan luahkan perasaan dengan quran Tuan-tuan, kalau tuan-tuan sedih, tuan-tuan buat apa? Masa sedih, sedih buat apa? Pergi karaoke. <tid> ha, tempat apa dia karaoke tak? Ya? tak mengaku, tak mahu apa. Om tak apa lah. <tid> ada orang dia suka itu, pergi karaoke. Ada orang suka pergi tengok wayang. Ada orang lebih teruk lagi, ada pergi minum. Kan? Soalnya ada siapa? Pergi disko, nak hilangkan kesedihan. Salih ala siamat. Pergi zumba, zumba. Hilang sedih, pergi zumba, zumba. Balik sedih, laki marah. Tuan-tuan, Ustaz -tuan, Siamat, Dia tak mencabut pun, dia tak mencabut pun kesedihan daripada hati. Tapi ada orang yang kalau dia sedih, dia buka Al Quran. Tuan-tuan, ni benda hati kan? Kita, kalau kita tak ada feeling dengan Al Quran, tuan-tuan sedih, tuan-tuan buka Al Quran, tuan-tuan tak rasa apa. Tuan-tuan setuju dengan saya? Ini kita yang tak ada perasaan dengan Quran ni. Orang kata apa? Ha, aku tengah stres ni, aku tengah sedih ni, rasa macam. Aku uh, rasa macam dulu dalam tekanan sangat. Kawan kita kata apa? Hampir buka Quran hang baca. Kita pun dengar cakap dia, pi buka Quran kita baca. Kita rasa tak tenang. Hang cakap betul deh. Rasa tenang tak? Dok. Dok. Tahu pasal apa tak rasa tenang? Pasal kita sebenarnya tak kawan pun dengan Quran. Kita tak ada feeling pun dengan Quran. Ha. Kata Allah Muzali Allah Rasulullah Muhammad bin Mas'ud radiyallahu anhu. Bila seorang sahabat pergi jumpa, dia kata, wahai ibnu Mas'ud, aku ni gelisah ni, rasa tak tenang ni. Rasa serabut ni. Aku nak buat guna ni. Kata Ibn Mas'ud, kamu pergi duduk di tempat orang baca Quran. Sama ada kamu dengar Quran atau kamu baca Quran, hati kamu akan jadi tenang. Tapi betul-betul tak kita ni, kita ni ni, duduk depan saya dengan saya sekali. Ya. Bila kita duduk serabut, kita dengar baca Quran. Betul-betul tuan-tuan jawab daripada hati tuan-tuan, tuan-tuan rasa tenang ataupun tuan-tuan nak tukar channel lain. Betul tak ni? Duduk dalam kereta, tiba-tiba orang baca Quran dalam kereta ni. Tuan-tuan tuan -tuan nak turi dengar ke? Ataupun tuan-tuan nak tukar channel lain Sinar FM Retro terbaik <laughs> Kita sendiri dah jawab tuan Dia ni Sebenarnya Kita tak pernah rasa tenang dengan Quran Salah Quran tak? Apa ramai orang dapat tenang dengan Quran tuan Kadang-kadang di kalangan kawan-kawan kita Tuk-tuk kita, tuk nek kita Mak kita bahkan Quran dia melekat je kat tangan dia Dia duduk dengan Quran dia rasa tenang kita duduk lah macam Quran, kita rasa gelisah. Bukan pasal Quran. Tapi pasal hati kita rosak. No, saya so, so, cakap. Untuk, untuk rasa macam mana? Untuk rasa macam... siapa... Para sahabat boleh feel baca Quran. Imam Syafi'i... Bulan Ramadan dia khatam Quran dua kali. Sehari, dua kali khatam. Sehari, dua kali khatam. Ha, Salih al Muhammad. Seorang sahabat bernama Abbad dia boleh baca Quran sampai kena panah. Panah. Cabut anak panah. Tengah mayang. Cuk kena panah lagi. Cabut lagi. Kena panah. Dia cabut sendiri. Sampai bila dah berdarah, baru dia berhenti. Dia gerak kawan dia. Bangkit, bangkit. Aku kena panah. Jadi dia hang tengah semayang tak tak berasa kena panah tu. Berasa. Nampak tak kata musuh kat depan panah? Nampak. Betul pasal apa? Hang tak berhenti semayang tu. Aku tengah sedap baca Quran. Tak tahu nak berhenti tak mana. Bukan dia tak berasa panah tu. Bukan dia tak nampak panah. Dia nampak tapi dia tak boleh nak berhenti. Dia duduk baca tu. Eh, sedap lagi. Berhenti tadi rasa tak, tak kemar pula. Belajar pergi lagi. Eh, berhenti ni rasa tak sedap lagi. Belajar lagi. Tentang pasal apa dia publish jadi macam tu. Pasal rasa, pasal feel Quran tu. Menghayati Quran tu. Dia baca Quran tu. Masuklah hati dia. Dah zuru, macam tu. Kita baca Quran juga. tak? bukan nak cari berhenti tahun bukan, bukan, bukan nak, tak tahu nak berhenti tahun kita baca Quran duk cari nak berhenti tahun Bismillah Bismillahirrahmanirrahim pandai berhenti ya. itu kita tak tak rasa tu tak rasa feel tak tak sedap baca Quran bukan pasal salah Quran pasal hati kita rosak tuan, tuan kata oh sebab tak faham Quran Sandi al ya. Muhammad oh, kita tak faham dia pun faham Quran Sain. kita tak faham Quran Siapa kata kita tak boleh menghayati sesuatu dengan kita tak faham maksud dia? Tuan-tuan tengok cerita Hindustan berapa lama tuan-tuan tu teriak. Teriak <tino> ni. <tino> <tino> peletum, peletum berteriak. Lah. Tuan-tuan salib berapa lama tu daripada dulu kecil-kecil. Berapa banyak kita duduk teriak dengan cerita Hindustan. Teriak ni. Oh tuan -tino? Tengok cerita ni sudah Lagu-lagu. Lagu-lagu Arab yang kita duk dengar. Nah, salib asyik kita boleh hayati, kita boleh seronok dengar lagu-lagu Arab tu. Padahal kita tak faham maksud. Pasal apa? Kita boleh kita boleh rasa, pasal apa? Kita rasa sedap. Sebab dia sesuai dengan keinginan hati kita. Betul kan ni? Sebab dia sesuai dengan keinginan hati kita. Quran, dia sesuai dengan keinginan hati kita? Honestly, tak. Patutnya ya Patutnya Quran itu menangkan hati. Patutnya Al-Quran itu memberikan kesedapan, kelazatan dalam kita membaca. Ini. Quran itu jadi pengajaran. Alif lam mim dzalikal kitab la raiba fi hudalil muttaqin. Dia akan menjadi petunjuk pada orang bertakwa. Kita baca Quran ni, dia menjadi petunjuk bagi kita. Oh, masalah baca Quran jumpa petunjuk. Oh, ada masalah jumpa Quran hati ditenang, keluar pada masalah. Tapi kita tak ada macam tu. Pasal apa? Pasal kita tak subah dengan Quran. Kita tak berkawan dengan Quran. Quran tu bukan kawan baik kita. Hmm, ya Allah, salah Macam mana dia nak jadi syafaat kan? Padahal dia salah satu daripada syafaat nanti di hari kiamat. Allahumma Allah. salli ala sayyidina Muhammad. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang kedua, Al-Quran akan menjadi pembela kita nanti di hari kiamat. Daripada Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu menyebutkan bahawa aku mendengar Rasul SAW bersabda di hari di hari kiamat kelak akan didatangkan al-Quran dan orang yang membaca dan mengamalkan isi kandungannya didahului dengan surah al-Baqarah dan surah Ali Imran kedua-dua surah ini berhujah mempertahankan orang yang membaca dan mengamalkannya. Quran mai waktu tu orang yang rajin baca Quran ni pun mai juga siapa yang duduk depan sekali dengan Quran ni surah al-Baqarah surah Ali Imran paling depan sekali Salih Alaihi Muhammad surah-surah dalam Quran ni berhujah pertahankan dia Ya Allah dia rajin baca ya Allah dia beramal dengan ya Allah dia buat ni ya Allah dia Berujah kawan ni duduk diam dengar. Siapa tolong berujah? Quran tolong berujah ni. Subhanallah saja. Ya Allah. Kita duduk baca baca ni dan kita rasa macam hmm, tak ada kita dalam senarai ni apa. Hadis ni juga riwayat Imam Muslim. Allahumma salli ala Agak-agak Quran boleh nak berujah Nak tolong berujah kat kita Macam Cara kita dengan Quran lah ni, ni Agak-agak lah Apa alasan kita tak baca Quran Tuan cerita Maisat apa alasan kita tak boleh baca Quran? Apa alasan kita tak mau baca Quran? Tak sempat baca Quran. Lah ni kod kod dulu-dulu nak baca Quran susah sikitlah. Yang ambil kena ada wudu, satgi kena duduk sila, satgi kena buka rehal, satgi kena ambil Quran tak. Lah ni Quran duk lain pun tuan-tuan ya. Tengok ni. Quran duk lain pun tuan-tuan ya. Sallallahu Siapa kat depan saya ni yang ada handphone, tak ada Quran lah handphone dia? Ha. 30 juzuk dalam dada. Handphone dalam dada. Handphone 30 juzuk atas dada. Tentang? Kita boleh baca WhatsApp. Kita boleh baca Facebook. Kita boleh tengok baca Instagram. Kita boleh baca macam-macam. Quran sebelah tepi yang duduk tu tepi tu waktu kita beli handphone hari tu tu Cina tu tengok kita atas bawah tengok kita ayat atas, atas kepala ada janggut sejemput dia ingat dia ingat kita ni jenis baca Quran dia kata tak apa you pergi jalan-jalan lah saya upload saat ni you punya apa ni dia punya tu dia buh Quran dia buh depan front page tu dia ingat kita jenis baca Quran tak baca oh, <coughs> dia susun elok je Quran Instagram Facebook post up dia buh depan ke depan tu ha, ni ha. WhatsApp last seen 2 minutes ago. Ha. Facebook last seen 5 minutes ago. Quran last seen last year Ramadan ago. <laughs> Aduh, sebalah ni. Tak ada sungguh tak ada alasan kita baca Quran. Tu nak jawab apa? Agak-agak nak jawab apa depa Allah tak baca Quran. Tu jawab apa? Tak ada masa. Ni eh, WhatsApp boleh aja. Tak faham. Yang lain pun tak faham boleh macam. Salih Allah S. Muhammad. Nah, ada agak-agak apa lah saya Duduk handphone ni. Ni, tangan duk Tangan duduk. Handphone duduk kat tangan Handphone duduk kat tangan dah tak. Setiap lima minit tengok handphone. Setiap lima minit tengok handphone. Lepas tu, orang tanya pada seorang ulama tu. Macam mana, macam mana orang dulu-dulu dengan Quran? Macam mana orang lani dengan handphone? Macam tu orang dulu dengan Quran. Ya lah. Allahumma salli ala saya duduk, saya pernah duduk kat Yaman Haa, ah, salih ala sayyidina Dia pesan kuliah bukan macam kita ni Dia lepas-lepas maya maghrib tu Dia kuliah tak lama, kalau nak kuliah betul-betul dia ada kelas-kelas dia Tapi kalau kuliah maghrib ni dia set-set ya. Dia habis-habis lepas, lepas maya maghrib tu Elok-elok habis tu, tak ada mayang tak ada semayang sunat lagi dia bangkit siap-siap ustaz tu akan bangkit bangkit duduk siap baca baca hadis ke baca apa bagi lebih kurang macam tazkirah lah 10 minit 10 minit gitu ya Habislah lah kuliah maghrib ni ya. lepas tu semua orang yang duduk tu tunggu isyak semua pakai ambil Quran baca Mu ambil Quran baca Quran yang duduk tu sampai lusuh habis lah buka-buka baca Quran dia jadi jadi adat kebiasaan dia macam tu Tuan-tuan, kita tak ada kita Quran tu elok-elok berkilat. Ya. ada yang yang oren tu tu tapi dari itu sampai hari ni duduk dalam tu tu siapa. Teruk pun. Nak tunggu bila nak baca tu? Tunggu Ramadan dia oh, buka boleh baca. Ni. itu pun minggu pertama aja. Aduh, tuan-tuan sudah sifat lah kita ni tak ada alasan tengok jauh. Macam. macam mana nak dapat pembelaan nanti di Yawmul kalau kita dengan Quran ni macam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tuan, -tuan. Baik. Tuan, tuan yang berikutnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa kata ulama? Yang ketiga. Yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang belajar dan mengajar Quran ni merupakan orang yang terbaik daripada kalangan kami. Kalangan kita ni nak cari siapa paling baik sekali orang yang belajar Al Quran dan orang yang mengajar Al Quran. An Uthman bin Affan radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Rawahul Bukhari. Nabi SAW sebut, sebaik-baik manusia daripada kalangan kamu ialah orang yang mempelajari Al-Quran dan orang yang mengajarkan Al-Quran. Kalau tengok orang kita di kalangan kita ni Siapa yang paling baik sekali? Orang yang belajar Quran Orang yang mengajak Quran Dia orang yang paling baik sekali Dan tu Salih Allah Sayyid Muhammad Jangan duk pandai lekeh orang macam ni Anak-anak kita yang duk hafaz Quran tu Allah Tu sebaik-baik orang lah Ya Allah 30 juzuk tuan-tuan Alam dadah Yang senang Yang senang nak hafaz Quran Saya buka madrasah Kita tahulah Ustaz-Ustaz buka madrasah Kat sini ada madrasah Tuan tengok macam mana mereka Daripada pukul 4.30 pagi Dia uli Quran dah Pasungan pagi sengah pagi, sagi Quran lagi, sagi subuh Quran lagi, sagi nak tidur Quran lagi, sagi petang Quran lagi, sagi malam Quran lagi, sampai pukul 10 lagi dengan Quran lagi. Tu ulik Quran tu ya. Ya Allah, hebatlah pahala punya banyak. Tahu siapa duk tumpang pahala dia? Mak ayah dia. Siapa lagi duk tumpang pahala tu? Tu yang duk urus madrasah. Salih Allah si Muhammad. Orang-orang nah. yang terlibat dengan madrasah tu. Semua pakai duk tumpang pahala. Budak-budak tu duk ulik Quran dia tiap kita tak boleh dia buat lagu tu Kita mana dan nak buat lagu tu Kita dengan kerja Kita dengan apa semua Kita duk buat ha, Dia nak-nak duk buat Lepas tu tuan-tuan Apa sahaja yang tuan-tuan boleh bantu Pada madrasah tuan-tuan buat Kita nak tumpang pahala ni Saya selalu sebut tuan-tuan Kalau tuan-tuan dekat sini Ada lima ratus orang Ada seribu orang duk tengok ni Sebenarnya Madrasah yang duk dekat tempat kita ni Tuan-tuan Mereka tak payah pun duk cari Duk kabut Cari duit untuk bagi makan Budak-budak tahfiz Tuan-tuan dapat duit mana? Ini tuan-tuan, bukan pakai duit bagi. Sungguh lah. Kalau kita tahu betapa besarnya pahala kita nak boleh dapat duit tumpang daripada duit apa Quran, duit baca Quran tu. Tapi tanya Ustaz, sebulan banyak mana nak pakai ni untuk makan duit-duit ni? 300. 300 tak apa Ustaz. Kami tiga orang kongsi, seorang 100. Sari. Sari 300. Kan? Ha, kami kami tiga orang seorang 100. Esok, tiga orang lagi. Esok, hmm, dia tu saya seorang je setakat tiga tu. Ha, berapa orang sangat Se Sebulan 300 lah. Ya. Dia nak buat keluar dia untuk sehari sponsor budak, -budak makan. Bagi, tuan-tuan. pulun kutip pahala dia. Kalau orang nampak pahala dia, semua orang berebut nak buat ni. Sekolah duduk relax, ya, tak payah duduk kelangkabut. Pergi cari sana, pergi cari ni, pergi cari kutip duit, kutip sana. Orang kat sini, yang bukan-bukan duduk bagi. Kita tak mau berebut benda-benda lagu ni. Sebab kita tak nampak. Nabi kata, tak hukum yang paling baik daripada orang yang belajar Al-Quran. Oh, right. Tuan anak-anak kita yang duduk tafiz tu. Yang duduk kat sekolah tu. Saya lihat sebab pulun. Dulu Tok Guru saya kata, Ustaz, dia kata, Jafri buka sekolah. Waktu itu saya tadi Ustaz, ya. duduk mengajak, duduk belajar. Tu. Ngaji dengan Tok Guru. Kita usul fik terbaik tu. Duduk dengan Malam-malam maghrib, duduk silau depannya. Dia kata, Jafri nanti buka sekolah. Nanti dia buka sekolah. Dia kata, bukan, tunggu. Dia kata, bukan, kadang-kadang bukan kita mengajak. Kita pergi cari orang mengajak. Pergi buka, buat jadi sekolah. Pergi cari ustaz-ustaz, pergi mengajak budak-budak kat situ. Kita nak tumpang pahala dia budak-budak tu duduk belajar Al-Quran, budak-budak tu hafaz Al-Quran, budak-budak nanti jadi tok guru, jadi ulama. Kita nak tumpang pahala dia aja. Walaupun kita tak gagah, kita urus sekolah tu elok-elok. Nah, kita tumpang pahala dia. Membawa. Tengah kadang-kadang tuan-tuan -kadang, tak kita tak ada kita tak ada kekuatan untuk bina sekolah. Tapi di tempat kita ada Allah hantar seorang yang mampu untuk bina sekolah. Kita buat apa? Tang mana kita boleh tolong kita tolong nak tumpang ganjaran pahala budak-budak Tuduh duduk apa Quran. Sebab Nabi kata apa? Yang paling baik daripada kalangan kamu bukan kamu. tu orang yang duduk belajar Quran kalau sekolah. Jadi cikgu-cikgu pula yang duduk mengajar apa, apa semua. Semua kita nak tumpang pahala-pahala dia. Yang keempat, Allah SWT ala Muhammad. Allah akan mengurniakan dua pahala kepada orang yang SWT ala Muhammad susah menyebutkan ketika membaca Al-Quran. Daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bersabda, orang yang membaca Al-Quran dan susah untuk menyebut ayatnya, dia akan mendapat dua pahala. Hmm. Ada kita, ada hari tu saya duk, dulu saya duduk buat kelas Quran dulu, dulu ada masa sikit lah. Dah ni kalut sikit. Dulu ada banyak, dulu ada masa sikit. Saya duduk buat kelas Quran dulu. Nah betul. Cara saya mengajar ni, uh, pekat-pekat baca buat lingk lengkap tu baca seorang-seorang. Ah baca seorang-seorang. Bila dia baca seorang-seorang tu, so kita tahulah salah dia tak mana mana kita nak betul. Kan? Ada yang kata, "Ustaz, kami bukan tak mau pi. Tapi takut kena baca." <laughs> Bila kita buka kelas Quran tu waktu hari mula-mula tu, ramai buka mai. Ustaz Jafri buka kelas Quran tu, buka ramai-ramai. Mai-mai hari tu kena baca, esok tak mai dah. <laughs> Cerita dia. Kan? Ada yang kata apa? Ustaz, kami bukan tak mau pergi mengaji Ustaz, tapi kami tak reti. Lah, tak reti lah kena mengaji. Macam ni, ni sampai tua duk, baca fatihah pun tak betul lagi. Surah taladhi na'ana'am, na'ana'am, tu lagi. Kan? Ghairil maqadu. Macam-macam, pesan duk-duk lagi tu. Pada hak tu, benda wajib dekat dalam semayang lah tu. So, betul bacaan lelok. Tuan-tuan, Allah SWT, lagi tak reti, itu mengaji. Tuan-tuan, lagi lagi susah nak sebut susah nak sebut so Allah bagi dua pahala dua pahala atas apa yang pertama pahala dia baca Quran yang kedua pahala dia bersusah payah untuk baca Quran walaupun dia susah nak baca dia boleh nak sebut nah no? saya alasan ni encouragement kepada orang-orang yang tak mahir membaca Quran untuk belajar Quran susah yang kelima yang terakhir jugalah malam ni kali lambat-lambat SOP <laughs> Saya ada syuting pula lagi sebenarnya. Ada syuting lagi lagi. Baik, Allah Muhammad. Hadis daripada uh, Sayyid Allah Sayyid Muhammad uh, Allah Sayyid Allah Sayyid Muhammad Allah, ya, kelebihan yang kelima Allah akan mengangkat martabat golongan pembaca Al-Quran. Daripada Sayyid Umar radhiyallahu anhu Nabi SAW bersabda Sayyid Allah Muhammad Sesungguhnya Allah mengangkat martabat beberapa golongan dan merendahkan martabat segolongan yang lain disebabkan oleh Al-Quran. Dengan Al-Quran ni Allah boleh mengangkat setengah pihak, setengah orang. Dengan Al-Quran juga Allah merendahkan seorang setengah pihak. Rendah tu macam mana? Angkat tu macam mana? Dia belajar Al-Quran, dia beramal dengan Al-Quran, dia membaca Al-Quran, dia menghafaz Al-Quran. Maka Allah angkat darjah dia. Ada orang dengan Quran juga Dia mengabaikan Al-Quran dia menyalahgunakan Al-Quran. Dia mentafsirkan Al-Quran dengan tafsiran akal dia tersendiri. Dia mengambil sebahagian Al-Quran dan meninggalkan sebahagian yang lain. Dengan Al-Quran juga, Allah merendahkan martabatnya. Dua-duanya terhasil daripada Al-Quran. Maka kita nak macam mana? Kita nak Allah angkat martabat kita dengan Al-Quran. Tunaikan hak lima hak kita dengan Al-Quran ni. Apa dia? Yang pertama, belajar Al Quran. Hak kita dengan Al Quran. Yang pertama, belajar Al Quran. Belajar. Belajar Al Quran tak habis tuan-tuan. Sampai tua, sampai nak sampai mati pun tak habis belajar Quran. Belajar Al Quran. Ya tak apa, mengaji habis dah Al Quran dah, PhD dah. Tak PhD. Pengajian habis dah. Mana ada habis dengan Al Quran? Habis semua dah mengaji dah. Mengaji Al-Quran lah ada lebih dekat 30 kiraat yang mengaji kalau betul-betul yang mana mengaji tak habis dengan Quran yang pertama belajar Quran jangan malu untuk belajar Quran lagi tua lagi tak kena sebut lagi tu nak kena belajar Quran yang kedua baca Quran baca Quran ni pula pecah pada dua pula satu baca Allah Al-Quran si Al dia panggil uh, secara mualat ni bersambung-sambung macam Baca Quran. Hari ini baca semuka esok. Baca semuka lusa bakal baca semuka. Akhirnya khatam Quran. Ha, lihatlah Allah SWT. Nah, ataupun tak kat mana kita boleh baca lah. Baca lima ayat ke sepuluh ayat sehari pun tak apa dah. Sehari sepuluh ayat, sehari sepuluh ayat. Lama-lama khatam Quran. Nah, ha. Yang kedua, baca Quran juga. Yang kedua, baca Quran dengan membaca surah-surah uh, amalan. Surah amalan setiap hari. Surah waqiah baca surah apa? Uh, Al-Mulk malam-malam baca tidak malam sebelum tidur baca surah Al-Mulk baca surah Al-Kahfi hari Jumaat baca 10 ayat daripada surah Al-Kahfi jadi amalan setiap hari sebagainya surah-surah amalan nak tidur baca Qulia Al-Kafirun kata Nabi SAW ha? fa'innahu barra'atu minasyirk maka dia akan menjadi pendinding kamu dengan syirik daripada Allah SWT syirik kepada Allah Baca Allah Wahad 10 kali uh? main qara'a qul wallahu hatta yahtami 10 marat banallahu lahu baitun fil jannah siapa baca qul wallahu ni hari 10 kali maka Allah akan membina untuknya satu rumah dalam syurga ha tu surah surah amal yang ketiga yang pertama tadi baca al-quran yang kedua baca al-quran yang ketiga hafaz al-quran hafaz quran hafaz apa ustaz kami tak boleh apa dah Allah nak seribu daya tak nak apakan daya then nak apa daya macam-macam alasan ada seorang tu lepas pincin Pak tu lepas pencen khatam Quran, hafaz hafiz Quran 3 tahun. Dia pencen 60 dia masuk tahfiz. 3 tahun pulun khatam Quran. Dan dan hafiz Quran um, waktu umur dia 63 tahun. Ha nak cerita. Nak tu bila berkehendak tu. Lah. Nah, salam alaikum Muhammad. Waktu saya pergi, waktu saya duduk kat Yaman, dia seorang pakcik. Lepas pencik ke, pergi duduk dekat Yaman. Ngaji. Nak. Nak. Seribu daya. tuan Salih Allah, saya Muhammad. Nak jangan ada seorang uh, hafizah umur apa? Salih Alasi Muhammad dekat umur 80 lebih dekat 90 tahun dekat Indonesia. Dia dia khatam, dia jadi hafizah umur dia dekat 90 tahun. Hafal setiap al Quran. Kita kalau tak boleh hafal Quran semua pun tuan-tuan hafal surah-surah amalan ni hafal. Surah Al-Mu apa surah Waqiah apa ada. So, kita yang jadi susah nak baca surah Al-Mu ni pasal apa? Pasal tak hafal. Kalau sampai senang tuan-tuan, start motor je. Bro, sambil berjalan, nak, nak balik rumah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakan ladhi biyadi wa ala kulli syai'in khadir. Alladhi khalaqal mawta Sampai rumah, sadaqa Allah s.a.w. Tidak ni. Kalau sampai ni seronok tuan, sedap. Ha. Lalu, yang ketiga, hafaz Quran. Yang keempat, salli ala s.a.w. Hak kita dengan Al-Quran, ialah untuk kita mentadabur Al-Quran. Faham Al-Quran. Cuba faham Al-Quran. Macam mana nak faham Quran? Bukan bukan boleh faham pakai akal sendiri. Kita kena belajar ilmu namanya tafsir Al-Quran. Ha, kita ni beruntung sebab mi dah siap dah untuk makan. Nasi goreng dah siap dah untuk makan. Tak payah masak dah. Alim ulama' tolong buat dah kat kita belakang dah. Ha? Banyak kitab-kitab tafsir Al-Quran yang kita boleh baca dan kita boleh faham. Dan saya lihat Rasulullah Muhammad ni nak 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 sampai ke tahap ilmu boleh mentafsir Al-Quran sendiri banyak camak ilmu yang kita kena mahir dulu baru kita boleh faham ataupun baru kita boleh mentafsirkan Al-Quran sendiri tapi kita tak ada kemampuan tu dah telah teridangkan berita mi goreng tu makan je lah maksudnya kita, kita kita tafsir banyak di, pasaran yang kita boleh faham yang kita boleh baca yang kelima tuan-tuan apa dia mengajar Al-Quran mengajar hmm. Al-Quran ajar Al-Quran Al macam mana Allah tuan-tuan Tuan-tuan rasa tuan-tuan boleh tak ngajar Quran? Semua orang boleh baca Quran. Kalau tuan-tuan boleh baca Quran, tuan-tuan boleh ngajar Quran. Ajak lagu mana? Ajaklah setakat mana yang kita tahu. Paling tidak, ikhra ajak ke anak-anak kita yang kecil tu. Jangan pelepah ke orang tu. Eh. Ambil lah sikit bahagian daripada yang dia ada baca Quran tu pahala mereka kita. Nah, salih Allah, S.W.T. Nah, oh, ada alim ulama' yang hebat-hebat, yang jutaan pengikut dia berapa banyak pahala yang dia dapat daripada ilmu yang di, di, dipelajari yang diamalkan oleh anak-anak murid dia tumpang dan dia yang ulama yang hebat ni pun dulu ada seorang yang ajak dia alif bata dan berapa banyak pahala yang dia duduk tumpang saya dulu saya mula belajar, belajar Quran saya belajar dengan mak saya mak saya ajak saya dulu saya ingat Muhammad. saya ingat tu, pergi mengaji depan mak seluar pun tak pakai Mata Ambil rotan tu. Dia, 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 dia jolok kat situ. <gulik> Bikin, pakai sulak Cerita. Cerita kecil-kecil. And then. bila saya baca Quran lah ni. Pahala tu pergi kat siapa? Tu pergi kat mak saya. Tuan-tuan tak mahu kah? Nanti mungkin anak kita, cucu kita jadi alim ulama hebat kan? Atau paling tidak dia baca satu muka Quran satu hari pun. Pahala dia berapa banyak lah. Kalau ada 500 ayat dalam satu. Contohlah. Kalau ada 500 ayat. 500 huruf dalam satu muka surat yang dia baca pada setiap hari, nilai di sisi Allah kali 10 dah 5000. 5000 ni pahala pi kat siapa? Pahala pi dekat orang yang dulu ajak dia Quran alif ba. Boleh jadi tak orang tu kita? Ya, kalau kita mula dia mula dengan ajak dia Quran waktu dia kecil-kecil dulu. -kecil, -kecil Ajaklah tak kat mana reti. Tak kat Iqra 1 2 3 tu lepas aku bagi kita. Lepas tu pergi hantar kat tuk-tuk guru lain kemas-kemas sikit untuk ajak dia sampai dia boleh baca Al Quran dan sebagainya. Paling tidak ada inisial tu, ada start tu daripada kita dulu. Pak dia, Mak dia, wan dia, Tuk dia, dan sebagainya. InsyaAllah. Tuan-tuan, ini cukup sekadar tu. Dah, habis cukup lah. InsyaAllah, Tuan-tuan, kita dah ambil lima daripada kelebihan. Nah, ada lima lagi, yang tu lain cerita lah, Tuan-tuan. Salih Allah, Salih Muhammad. Takut juga nak sebut kita sambung di lain rancangan sebab Ustaz kata nanti kena main lagi. Maknanya ni, <laughs> Ha, nanti kita cerita lain nanti insyaAllah. Mudah-mudahan yang tu pun kita rasa macam dah banyak dah kelebihan-kelebihan. Apa yang kita kena buat tuan-tuan lah ni, ialah kita kena mujahadah pada setiap hari untuk kita memulakan hari kita paling tidak untuk kita membaca Quran. Ataupun paling tidak ada satu waktu dalam satu hari itu yang kita membaca Al-Quran insyaAllah. Mudah-mudahan jadi kebaikan bagi kita. Saya minta ampun, minta maaf, salah dan silap. Dan sebelum saya nak tutup majlis, tuan-tuan, saya nak minta uh, sikit jasa baik tuan-tuan. Dekat luar sana lagi Saya, saya Allah SWT, Tak berhajat nak minta wakaf duit Daripada tuan-tuan, tak lah Tapi untuk menjana pendapatan Merasa saya, saya buat bisnes sikit lah Projek Susu kambing, susu kambing ni Saya campurkan dengan berah perang Ginkgo biloba dengan kurma Kurma tu untuk ganti gula Berah perang tu untuk hilangkan Bau hamis kambing tu dan juga untuk Bagi kenyang perut, ginkgo biloba tu Untuk otak tuan-tuan. Jadi tuan-tuan uh, boleh dapatkan dekat luar sana di projek dana madrasah saya. Saya harap tuan-tuan dapat pekat-pekat belilah seorang satu. Ambil dengan niat tujuan dia untuk dana pendapatan untuk madrasah bantu madrasah saya. Dan insya-Allah sebab madrasah saya saya tak tak kena kayuran. tak ada yuran, bajak mengaji itu semua tak ada semua mengaji free saja. So duit nak cari dana mana saya buat macam nilah. Jadi kalau tak keberatan tuan-tuan, susu kambing ni tuan-tuan boleh amal daripada umur usia, -usia 2 tahun ke atas sampai warga emas insyaallah ah so, kami tuan-tuan boleh search ni lah. kelebihan-kelebihan dan sebagainya dan insyaallah tuan-tuan cuma tuan-tuan kalau tuan-tuan nak -tuan baca tuan-tuan baca dalam cawan Dengan baca dalam gelas dan cawan dia sudah ada cukup dia punya apa dia punya kepekatan dia tu sesuai untuk untuk apa ni untuk rasa dia tu kalau tidak dia jadi macam kata Ustaz Cari Long, ceroy. <laughs> Ini dia, dia ceroy. Jadi, saya <coughs> so, Selamat tu yang boleh dapatkan kat luar sana yang maju pun ejen kita kat sini nanti tuan-tuan habis apa sebagainya tuan, -tuan boleh uh, ambil nombor telefon dia untuk uh, dia COD yang tak rumah kita dan sebagainya lah Allahu ala, terima kasih atas perhatian daripada semua aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh